Hi guys, assalamualaikum. Okay, now saya nak masak asam laksa pekat likat. Okay, this is my signature dish yang selalu masak untuk family and kawan-kawan. So, ni bahan-bahannya. Stay tuned guys. Start. Asam laksa pekat likat in the making. So yummy. Saya masak satu perut besar. Satu perut besar ni boleh makan dalam 30 to 40 packs. Tapi bukan nak bagi orang sangat pun. Tapi nak makan untuk family and you know, bibi-bibi semua. Tak sabarnya nak tunggu dia pekat. Saya punya asam laksa saya tak suka cair. Saya memang suka dia sedikit pekat, likat, barulah kick power. Okay guys, ramai yang diam tanya pakai ikan apa. Tak kisah pakai ikan kembung ke, ikan pelaling ke, ikan sardin ke. Saya pakai ikan sardin, saya rebus. And then saya buanglah kepala dia semua tu kan. Nak buang tulang ataupun nak blend sekali dengan tulang dan kepala pun boleh lepas rebus tu. Yang penting you all kena tapis, okay. Macam saya tadi, alhamdulillah saya rasa insyaAllah tak tercekik lah kot. Sebab saya memang rebus sama. And then saya punya blender tadi tu insyaAllah boleh lah kot hapus segala-gala tulang-tulang yang tak yang tak sepatutnya ada tu. So ya, tonight saya nak masak ayam gepuk cara saya. So ni bahan-bahannya, stay tuned guys. Okay, masukkan bawang merah, lengkuas, halia, kunyit, bawang putih, biji ketumbar. Masukkan ayam supaya tak minyak, kita nak rebus dulu. Okey, ni lebih kurang 1.5 ekor ayam. Okey, dah masukkan air. Okey, dan saya terus masukkan maggi cuka rasa. Okey, untuk you all nak letak jintan manis, jintan putih, suka hati. Okay, saya untuk resipi kali ni saya letak biji ketumbar sahaja dan maggi cuka rasa. Tapi kalau you all tak nak letak maggi cuka rasa tapi nak letak cube petai ayam pun boleh. Saya masukkan sedikit gula healthy. Okay, you all nak pakai gula ke tak nak pakai ke suka hati. So sekarang kita biar ayam ni kita rebus sekejap, masak dalam 20 minit macam tu, dan kita boleh lepas tu kita boleh goreng dah. Okay. Okay guys, bila dah menggelegak, okay, ayam tu kita biar je. Alright, dan kita ambil air tadi. Alright. Air rebusan tadi. Dan kita boleh masukkan. Masukkan. Oh, sorry, tertumpah tadi, abaikan. Tempe, tahu semua. Kita rendamkan orang kat dalam ni. Okay, kita biar je. Okay, dan saya pakai ataupun serbaguna. Okay, kita pasal berguna instant. So nanti kita akan marinatekan dia. Bila goreng nanti dia akan jadi macam sedap lah, rangup lah, dia tak lembik. Okay, kalau you rajin nak pakai tepung gandum, tepung beras semua, mami, boleh, mami. Ya sayang. Ya, wait, okay, wait. Mami cook first, okay. Alright, so kalau you rajin nak pakai tepung gandum, tepung beras, tepung jagung semua, suka hati. Ini saya nak cepat, so kita buat instant sahaja. Okay guys, as you can see, bila dia dah menggelegak macam ni, masak dalam 20 minit, 15 minit macam tu, kita boleh tutupkan api. Alright. So, kita angkat dan kejap lagi kita boleh goreng. Okay guys. So, bila dah 15-20 minit, kita dah masak, dah rebus dia, kita boleh angkatkan. Okay. Dan dalam lepas ni, saya akan campurkan dengan tepung serbaguna. Tujuan dia apa? Untuk nak bagi dia crunchy-crunchy sikit lah. Okay. Ayam ni sebenarnya lagi lama dia duduk kat dalam kuah ni, marinate dia lagi sedap. Kalau you all buat satu malam, biarkan and then goreng, seriously lagi power rasa dia. Okay, dan kita boleh tuangkan ayam tu semua dan kita letakkan terus dengan tepung serbaguna. Okay, dan kita akan gaulkan rata dan kita boleh goreng. So, barulah dia jadi crispy-crispy. Okay, ni ayam yang kita dah terapkan dengan tepung serbaguna, kita dah ratakan. Sekarang kita boleh goreng. Okay
Okay guys, sementara tunggu ayam, kita masukkan terus ni lada besar merah, cili padi yang banyak, bawang putih. Okay, tak nak letak lada besar merah pun tak apa, letak cili padi. Tapi sebab saya nak bagi nampak dia banyak, so saya letaklah lada besar merah ni. Okay, untuk orang yang tak tahan pedas tu, boleh kurangkan cili padi. Of course, masukkan maggi cukup rasa, sedikit gula untuk balancekan rasa. Okay, dan kita masukkan kacang. Pakai kacang gajus boleh, kacang tanah boleh, apa pun yang ada kita pakai. Dan kita boleh tumbuk. Okay guys, boleh terus tumbuk. Gasak ke, genyek ke, suka hati. Okay, dan kita boleh gesek dia, ulek ke, gesek ke, suka hati. Power, memang pedas. Pedas berapi. Okay guys, so kita boleh gorengkan tahu, tempe. Pakai minyak yang sama, okay. So ni dia tahu tempe. Okay, dan kita boleh letakkan minyak panas. Guys, as you can see, mudah je kan nak buat sambal dia. Cara saya simple je, saya tak suka complicated. So kita perlukan tadi bawang putih, cili padi yang banyak. Ataupun kalau tak nak pedas sangat, boleh letak lada besar merah. Letaklah gula, wajib ya. Kalau tak pedas saja memang mati sebab pedas sangat. So kena letak gula juga. Dan juga saya letakkan tadi maggi cukup rasa. Okay, dan kita panaskan minyak, kita curahkan dia. So, sambal pedas gills. It's done. Okay, and then saya gorengkan kubis. Kubis goreng. Ayam gepuk wajib ada kubis goreng macam ni. Okay, kita ambil ayam. Kita ketuk dia. Nama pun ayam gepuk. Dan kita ratakan macam ni. And, voila. So yummy. Okay. And kita masuk dalam bekas. This one I bungkus to my friend. Okay guys, so ni dia ayam yang telah kita rebus goreng tadi. Nama pun gepuk, kenalah empuk kan. So lepas tu kita ambil ayam sambal-sambal tadi. And then kita lomoh dekat ayam-ayam ni. Sedap. Sedap. Tak payah pergi beratur-beratur. Tunggu buat grek lambat. Makan sini, buat sini lagi puas. Nak pedas mana apa semua boleh buat. Okay. This one yang I buat macam ala-ala bungkus ni. Untuk my friend. Okay, Barn. Bukan Jai bagi you yang gepuk. Siap package dengan asam laksa lagi. Okay. Selamat menjamu selera. Enjoy. Okay. So, bila nak siap, wajib pair dengan kicap manis. So, ni lah dia. Ayam gepuk. It's done. Lights, camera, action, baby.